السلام <applause> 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 عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اشرح لنا سدورنا ويسر لنا أمورنا واحد من ألسنتنا يفقه أقوالنا اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وسارعوا إلى ما وفرت من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض اعدت للمتقين صدق الله العظيم الحمد لله تعالى بمقام مسلمين مسلمين رحمكم الله عنك شكورا كادر الله سبحانه وتعالى Di malam yang berbahagia ini masih dikekalkan kita di atas nikmat iman dan amal soleh. Diberikan keringanan kelapangan dapat sama-sama kita berada dalam majlis ilmu. Kita panjatkan doa dan harapan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar sahabat-sahabat kita, rakan-rakan kita, saudara-saudara kita yang tak dapat hadir kerana ada musibah, ada kesulitan dan sebagainya diperluaskan kesenangan dan kelapangan untuk mereka agar dapat sama-sama mereka berada dalam majlis ilmu kita pada malam ini. Moga-moga keberadaan kita yang yang singkat ini tak lama setengah jam je pun kan. Eh, menarik rahmat Allah Taala. Memudahkan kita melakukan ketaatan dan meninggalkan sebarang bentuk larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insya-Allah malam ni kita nak sambung sikit lagi pasal hari itu jumpa kita baca hadis tujuh golongan yang mendapat naungan Allah Subhanahu Wa Taala pada yaumul mahsyar hari mahsyar hari perhimpunan manusia semua berhimpun di mahsyar dalam keadaan Uh, yang huru haru ya, nah, dalam keadaan huru haru dalam keadaan panas matahari ini kan uh, hari yang tenggelami oleh peluh masing-masing dan tidak ada sebarang naungan lindungan melainkan lindungan Allah Subhanahu wa taala maka dinyatakan dalam hadis ini tujuh kumpulan tujuh golongan yang diberikan naungan Allah Subhanahu wa taala diselamatkan daripada sebarang bentuk musibah tadi diselamatkan daripada huru-hara mahsyar Ha, jadi hadis ini kita boleh kategorikan sebagai hadis berkenaan dengan fadail, fadilat. Ha, kelebihan beramal dengan perkara-perkara disebut dalam hadis ini maka dapat nah janji-janji baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala melalui lisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ni dalam beramal ni sebab kita ni kumpulan orang yang lemah iman. Ha? Orang yang lemah iman ni dia perlu kepada motivasi. Perlu motivasi, perlu kepada pendorong untuk beramal. Kalau orang tu memang iman dia tinggi, iman para nabi, iman para syuhada salihin kan mereka tak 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 pandang dah fadha'i fadha'i ni kan. Dia beramal lillahi ta'ala nak dapat redha Allah, nak dapat redha Allah. Itu memang martabat tinggi lah martabat tinggi. Kita ni martabat kita parah-parah lantai je pun. Ha, jadi kita kadang-kadang perlu kepada pendorong sebab banyak hadis-hadis nabi cerita tentang kelebihan kelebihan amalan sekian-sekian kelebihan amalan sekian-sekian agar kita lebih terdorong untuk beramal sebab dalam proses kita dalam proses nak beramal nah ha, jadi bacalah hadis-hadis berkenaan -hadis ni moga-moga bila kita dah lama dah terbiasa beramal ni lama-lama rasa seronok ah ha, rasa seronok dengan amalan tadi tidak terfikir lagi tentang fadilat lah, kan ha, kita nak nak Allah ha, nak Allah ha, nak Allah dah tak fikir dah pasal yang lain-lain ah -lain. ha, martabat yang tinggilah macam budak-budak lah anak-anak kan Kalau tiba-tiba mak dia ni Mak dia ni gatal kepala sebab uban kan Ada setengah uban gatal kepala Kan cabut uban sahaja kan makruh Tapi dah gatal sangat Suruh anak dia cabut uban dia Kalau anak dia yang sekolah rendah memanglah nak upah dah 2% surat 2% surat Dapat 20 orang dapatlah RM4 Orang dengan 4 ringgit tu anak dia jah 2 ni Anak dia jah 2 dapat 4 ringgit Seronok sangat cerita kat Abang Long kita dapat duit RM4 cabut uban, uban mak. Kan? apa ha, pasal dia baru baru umur dah 2, 8 tahun seronoklah ya. dapat buat kerja sikit tolong mak dapat duit. Seronoklah ha. ganjaran dia. motivasi. Ha, motivasi. Tapi kalau Alung tiba-tiba mak dia panggil Alung, Alung tolong ah cabut sambung eh. Sambung cabut tak tahan kata ni. Kan? Alung mau cabut, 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 cabut dapatlah 30 orang, 40 orang dapat. Dia mak dia kata nak ambil lah RM5. Alung tak tegak mak nak ambil. Alam sekolah menengah tak tergamak nak ambil Pasal apa? Banyak sangat jasa mak untuk dia Mak melahirkan mengandung Dia sedar dah, dia sedar Dia dah sampai tahap kesedaran Mak mengandungkan, melahirkan, menyusukan Hantar sekolah, ambil sekolah, basuh baju, lipat baju, angkat baju Kosok baju, kan? Semua mak buat untuk dia Banyak jasa-jasa mak untuk dia Maka dia kata, tak payahlah mak Kalau dia malu nak ambil Nak ambil RM10 malu pula Padahal dia buat kerja juga Dia cabut ubat mak dia juga tapi sebab tahap dia, tahap sekolah menengah ni lain sikit. Maka rasa malu tu menyebabkan dia tak nak ambil. Walaupun dia buat kerja. Kalau dia ambil pun dia diam je. Tak cerita macam adik dia. Ada beza tahap pemikiran si adik tadi dengan dia. Jadi macam itulah kita beramal orang Islam ni. Kalau dah orang Islam tahap iman, tahap arifin, sediqi, syuhadat, memang tak fikir sangat dah ni. Tapi sebab kita jenis tahap-tahap lantai ni, <laughs> baru belajar-belajar merangkak ni, sikit-sikit, apa fadilat? Apa fadilat? Apa fadilat? Ah ha, kan? Ha, tak salah? Tak salah. Kenapa tak salah? Sebab Nabi cerita. Kalau benda salah, Nabi tak cerita. Yang salahnya, awak ambil fadilat yang tak betul. Ha, yang tak betul, memang salah. Ha. Yang nipu, yang maudok, memang salah. Tapi kita, insyaAllah lah, kita ambil dalam kitab sahih Muslim. Kan? Ha, jadi tak ada masalah. Kita mendorong motivasi. Sampai akhirnya kita seronok beramal, kita ingat Allah sahaja. ah ha, itu, ha, iman tu tak sama lah. Iman orang macam tu, amalnya tak sama. Ha, kita belum sampai tahu itu usaha Usaha ke arah itu kena ada ha, Usaha ke arah itu kena ada Antaranya usahanya apa? Menghidupkan hati-hati Menghidupkan hati-hati dengan cara ada majlis ilmu Hadir ke majlis ilmu Majlis ilmu lah yang akan menghidupkan hati-hati kita Sebab dalam majlis ilmu dibacakan ayat-ayat Allah SWT Disebut pasal dosa neraka Eh, dosa, pahala, syurga, neraka, halal, haram, sah, batal, hari, kiamat, azab, kubur Disebut dalam majlis ilmu Benda-benda macam ni lah yang akan menghidupkan hati-hati kita yang lalai dengan banyak sangat. Iklan-iklan duniawi ni. Kadang-kadang tengok TV, banyak sangat iklan serabut rasa. Tak cerita-cerita dia, ingat iklan dia. Padahal nak tengok cerita sebenarnya. Tapi sebab iklan banyak sangat, tengok iklan je. Cerita jadi iklan pula. Kan? Macam kita atas muka bumi ni lah. Sebab kita fokus pada Allah Subhanahu SWT. Lah. Tapi banyak sangat iklan kan? Elang hiburan sana, elang makan sini, elang siakap sana, kelembung sini kan. Tak sabar-sabar nak gelangkan makan siakap. Kan? Tak nak siakap muah ni, RM6 sekilo. Orang makan RM1,000 sekilo. Jadi, elang tu banyak sangat sampai kita lupa. Maka, hati kita lalai. Hati bila lalai, lama-lama dia jauh dengan Allah Ta'ala. Maka datang majlis ilmu ni lah. Kita nak kembali kepada fungsi kita hidup atas muka bumi ni. Jadi kita baca hari tu, Hadis rasulullah ni kita baca baru masuk tiga kumpulan ada empat kumpulan lagi kan yang pertama nabi stabdahkan kepada kita um, hadis daripada Nabi um, abi hurairah radhiyallahu anhu nah uh, dalam kita sahih muslim ni dia sebut sanad dia daripada zuhaid yang pertama-tama dekat uh, jauh banyaklah dia punya peringkat-peringkat sanad ni sampai kepada abi hurairah ah huh? Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sab'atun yuzilluhum Allah fi zillihi yawma la zilla illa zilluh tujuh kumpulan golongan yang dinaungi Allah Subhanahu wa taala pada hari yang tiada naungan melainkan naungan Allah Subhanahu wa taala. Maka situ ulama bincanglah naungan apa? Naungan arasy Allah ada kata naungan arasy Allah taala. Eh? Ha, pendapat yang kuat mengatakan naungan arasy Allah Subhanahu wa taala. Arasy Allah ni besar. Berbanding dengan bumi ni arasy Allah lagi besar. Kan? Hai, mana macam mana nak naungan tu? Ah ha, itu kaifiat. Bagaimana-bagaimana Kita perlu fikirlah. Bila Nabi kata di bawah naungan Allah, naungan Allah Taala. Kita serah kepada Allah Taala. Nak ceritanya kita nak duduk situ. Ha, nak duduk bawah tu. Yang pertama al-Imamul Adil dah baca? Dah baca. Imam yang adil kan pemimpin. Semua orang ada sikit-sikit nilai kepimpinan tu ada masing-masing. Jangan sebut bila pemimpin yang adil kita kata, tu dia Saya tak ha, jangan terus tuju dekat orang. Baca hadis, baca aja Quran ni. Bila baca je Kena tuju atas kita. Walaupun ayat tu sebut, Ya Bani Israel, Wahai Bani Israel. Eh, aku Bani Melayu tak kena. Ini ha, ni Bani Israel, kita Bani Melayu tak kena. Tak. Walaupun Ya Bani Israel, kita kena kena atas kita. Ha, sebab buat perangai sama, kena sebiji. Ha, kan? Jangan fikir, nak kena atas kita, baru, baru, baru aku. Jangan. Baca ayat Quran, baca hadis, walaupun tak kena atas kita, kita kena, biar kena atas kita. Jadi, berkata Al-Imamul Adil, kita jangan tengok Perdana Menteri je aduk ketua je pengurusi je pak imam je semua orang ada ciri-ciri kepimpinan ada ciri-ciri masing-masing tahap-tahap yang berbeza hatta isteri pun imam juga imam dalam bab dia nah ha, nenek tok wan pun ada ha, sebab tu kita kena perhatikan situ imam adil yang adil terbaca dah kemudian yang kedua disebut jani ialah um, wa syabun nasha'abi ibadatul pemuda yang hidup dengan beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala ah ha? ha, yang hidup beribadat kepada Allah Taala ha. jadi makna riwayat makna sini dia kata bukan semesti 24 jam tak pernah buat dosa bukan gitu maknanya dia ni beribadat taat hidup dalam ketaatan itu lebih dominan berbanding buat dosa Ha, dia banyak buat ketaatan. Mana situ ialah nasya'a fi ibadatillah. Atau ada ayat lain kata nasya'a bi ibadatillah tu. Maksudnya ialah dia sentiasa tenggelam dengan buat ibadat. Membesar dalam buat ibadat. Beribadat taat. Maksudnya taat. Tak buat, bukan buat benda-benda maksiat. Cuma kadang-kadang kalau terbabah-terbabah tu biasalah. Memang terbabah. Sebab kita ni ma bukan maksum. Manusia. Uh, ha, cuma maksud situ ialah orang yang pemuda yang hidup dia membesar dalam keadaan taat kepada Allah SWT. Habis kita ni, kita ni dah petua dah semua ni macam mana? Yang datang surau ni mana ada pemuda kan? <laughs> yang pemuda duduk kat luar sana. Nah, jadi kita ada peranan juga. Peranan apa? Bentuk, bantu pemuda tak dia. Dia tak besar sendiri. Mesti ada yang bantu dia. Ha, uh, kita tengoklah anak kita macam mana, cucu kita macam mana. Mereka tu pemuda-pemuda. Perlu guide, bantuan-bantuan nak bimbing. Jadi kalau kita bimbing mereka, bantu mereka. Sehingga mereka boleh hidup dalam beribadat, taat kepada Allah Ta'ala. Pasti ada ganjaran untuk kita kan? mungkin dah tak dapat naungan arash Tetapi pahala mesti dapat Sebab kita menunjukkan Ke arah kebaikan Nah, ha. Ada hadis sebut Adalu Ad alil khair kafa'ilih Orang yang menunjukkan ke arah kebaikan Seumpama orang yang buat kan? Ha. Hadis lain sebut Man sanna sunnatan hasanah ha. Falahu ajruhu wa ajru man amil labiha Siapa yang yang menunjukkan jalan kebaikan Baginya pahalanya dan pahala orang beramal dengan kebaikan takdir jadi kita dah berlalu dah syabun kita ni. Kita dah habis dah waktu pemuda ni. Dan dah tujuh siri, lapan siri bukan pemuda lagi dah. Kan? Ha, uh, tapi kita boleh bantu. Ha, nah, jangan lepas tangan. Eh, jangan tak kisahlah ikut dia, dia muda lagi. Sampai masa tu orang berubah dah tu. Ha, nah, jangan berharap macam tu. Kan tak semua orang tua berubah. Ramai kalau semua orang tua berubah, kena besarkan lagi sorau ni. Ya, sebab ramai orang tua kat sini ni. Kan maknanya tak ramai yang berubah ha, Tapi sebab Baru kita jangan jangan Kata tak apa dah tua-tua je berubah lah Eh bukan tak semesti Kena guide Kena kena pandu ah ha, Kena pandu Yang tu dah baca juga Yang ketiganya Ni pun dah baca ni Warajulun qalbuhu muallaku fil masajid Lelaki yang hatinya terikat tergantung di masjid-masjid Dengan masjid-masjid Maknanya Maksud sini dikata orang yang Syadidul hubbi laha Amat-amat cinta kasih kepada masjid ha, Termasuklah golongan wanita, perempuan Walau tak sebut perempuan pun termasuklah Sangat cinta kasih dengan masjid Wal <Syadidul> mulazamah lil jamaah fiha Dan sentiasa melazimi berjamaah padanya ha, Jadi syiah masjid yang paling utama sekali Ialah solat berjamaah Yang lain-lain syiah juga Buat majlis ilmu kan buat majlis sambutan Maulid Rasul, majlis hijrah ceramah, buat majlis berzanji, semua tu okey tak ada masalah. tapi syiar paling utama sekali solat berjemaah. Ha, solat ah solat tu solat berjemaah tu. Ajaz pun dikata kalau orang nak kata dia tu muallakun qalbuhu muallakun fil masajid makna hati dia sentiasa rindu untuk solat berjemaah. Sebab tu bila dia Dia selalu update fasa-fasa covid dulu kan PKP berapa PKP berapa siapa nak dah nak tengok dah boleh pergi masjid belum? Pasal nak pergi masjid. Ha ni hati sentiasa nak pergi masjid. Pasal dia tunggu apa syarat? Oh mesti dua dos. Dia pun ambil lah dua dos. Pasal nak pergi masjid. Apa pun syarat nak ambil 10 dos pun tak kisah. Yang penting aku pergi masjid. Pasal syarat nak pergi masjid mesti 10 dos. Apa kisah 10 dos? Ya sebab nak pergi masjid. Nah ha, syarat dia gitu. Orang yang nak pergi masjid. Jadi kalau orang tak nak pergi masjid, kenapa tak pergi masjid? Saya tak ada dos. Kalau <gir> <tongan> tak pergi masjid, awak tak ambil. Awak tak ambil salah awak lah. Awak kena ambil. Kan? Ha. Ya, nah. Sekarang ni, Allah uji umat Islam ni dengan tak pergi semayah berjumat selama dua tahun, setahun lebih. Allah uji. Eh, ya, ada yang gagal ujian ni. Gagal macam mana? Dah ada dua dos, dah pergi masjid pun seronok pula salat zuhur kat rumah. Gagal lah ujian. Dah dulu tak pernah miss solat Jumaat. Tapi dah dah terbiasa solat, solat Zuhur kat rumah. Jadi imam lagi. Kalau kat masjid mah tak jadi imam lah dia. Dah ada imam. Kat rumah jadi imam kepada isteri dia. Kan? Bila dah buka masjid tak lagi masjid lagi. Dah penuh, dah penuh. Asyik-asyik dah penuh tengok tak? Tak tengok pun dah penuh. Kan? Ha, jadi kena pergi sekarang eh. Sekarang siapa-siapa cukup 200 pergi pergilah. Jadi orang ni ni dia hati dia sentiasa nak pergi menghidupkan masjid dengan solat berjamaah. Ha, bukan semesti duduk dalam masjid dalam 4 jam. Bukan mesti duduk dalam masjid. Tapi bila dia keluar dari masjid pun hati masih terikat dengan masjid. Bahkan amalan dia macam duduk dalam masjid lagi. Kan kita beza dalam masjid luar masjid. Sebab benda, benda tu hukumnya tetap sama. Mengumpat kan. Mengumpat ni awak duduk, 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 luar masjid pun hukumnya haram dah sebesar. Duduk dalam masjid pun haram dah sebesar. Tapi kadang-kadang bila orang nak mengumpat masjid, Eh, engkau duduk dalam masjid ni jangan ngumpat. Ha, ada suasana tu kan. Jadi bila dia keluar masjid pun dia masih lagi terasa suasana tu. Ini katakan orang yang hatinya terikat dengan masjid. Ha, kata Imam Nawawi walaisa ma'nahu dawamul qaud fil masjid bukan bermaksud sentiasa duduk dalam masjid. Tak keluar-keluar, duduk dalam masjid. Ha, bukan gitu maksud dia. Nah, ha, jangan salah faham. Ha, salah faham dengan hadis ni bahaya. Ha, lebih bahaya daripada orang tak faham. Orang oh, tak faham dia tak beramal. Orang salah faham dia beramal dengan cara salah. Lagi bahaya. Kan? Ha. Uh, orang tak faham. Lampu isyarat merah tu berhenti ke jalan dia tak faham. Dia duduk diam je, tak ada masalah. Hijau berhenti ke jalan tak tahu juga duduk diam je. Sampai tengok orang hon. Yang tak faham tak ada masalah. Yang salah faham, oh hijau berhenti merah jalan. Oh memang masalah. Lagi salah faham. Pantang merah lah pecut. Ha, salah faham tu masa kita kena faham betul-betul hadis Nabi ni ada golongan kumpulan orang yang semangat nak beramal dengan hadis semangat nah, tapi itulah kena tengok betul-betul uh, maksud hadis itu daripada sumber-sumber yang betul lah sumber-sumber yang betul ok sambung malam ni Alhamdulillah sambung yang keempat yang keempat dia kata apa Nabi kata wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi Ah, ha, dua lelaki termasuklah perempuan yang berkasih sayang kerana Allah. Berjumpa kerana Allah, berpisah pun kerana Allah. Ah, ha, ya ini yang susah ni. Ah, ha, susah. tu bila boleh buat? Bila boleh buat? Maknanya Nabi kata ini orang ni dapat naungan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab bukan senang. Ha, berkasih sayang kerana Allah. Suami saya, isteri pun kerana Allah. Adik saya, abang kerana Allah. Majikan saya, anak buah kerana Allah. Ha, bukan sebab lain. Ha? Ha. Ini susah ni. Sebab tu kita kena kena usahakan untuk berkasih sayang kerana Allah bukan kerana poket. Bukan kerana dia kuasa. Dulu dia ada jawatan, sekarang dah tak ada jawatan, tak ada semua kawan. Ha, jadi kena kena gitu. Ha? Um, kata Imam Imam Nawawi wa huma sadiqani fi hubbin kulli wahidin minhumma sahibuhu lillahi ta'ala. Dia cintakan setiap satu seorang daripada keduanya Kawannya itu kerana Allah Ta'ala Semasa bertemu dan pasal berpisah Ini penting Sebab bila kalau kalau kerana Allah Kita boleh tegur dia bila buat salah Kalau seorang ayah sayang anak kerana Allah Dia boleh tegur anak dia bila buat salah Zaman sekarang ni ramai mak ayah takut dengan anak Betul lah hadis Nabi kata Tanda-tanda kiamat tu Antalidal amadurabbataha Eh, seorang hamba perempuan melahirkan tuan dia Antara satu tafsir dia ialah syarah hadis itu maksudnya banyak derhaka, ibu bapa takut dengan anak. Sekarang banyak berlaku eh. Hmm. anak pergi sekolah rambut makan rambut tak tahu rambut apa kan. Panjang serabai dah. Dengan kuku pun panjang, cakok rimau lagi. Baju pun macam nak pergi malam. Pakai selipar Jepun. Kan? Ha, uh, pergi sekolah pukul 8 pagi, orang 7:30. Bismillah pergi. Anak mak tu apa, apa? Anak mak tak mak tak pernah tegur. Takut yang dengan takut apa takut anak lari. Hmm? Takut anak mengamuk, takut. Ha tu. Padahal sepatutnya berkasih sayang kerana Allah. Kalau kerana Allah dia boleh berani. Gitulah hubungan sesama manusia kita ni. Ha, tak boleh. Tak boleh seorang nak bergaduh, katakanlah gaduh. Bergaduh kalau nak gaduh juga nak nak lega perasaan Islam bagi tempoh tiga hari je. Tiga hari je. Pasal orang tua ni gaduh kadang-kadang tiga generasi. Kalau budak-budak tiga minit aja eh, gaduh. Kan? Berdarah kepala ni gaduh. Kemudian dia main bola sekali pula. Orang budak-budak tak ada masalah. Sebab tu orang tua kalau budak gaduh jangan campur. Pasal budak-budak dia gaduh, berdarah pun tak apa dia kawan balik. Jadi, tapi dalam Islam, kalau betul-betul kamu tak boleh tahan, nak marah dan sebagainya, tak boleh tengok muka, tiga hari je boleh. Nabi sebut, La yahillu li muslimin ayyah jur'a ah khawu fawqa salasi la yalil. Ha? Tidak, tidak halal. Mana haram lah. Tidak halal makna haram bagi seorang Muslim, orang Islam. Meninggalkan saudaranya melebihi tiga hari. Ha, bila jumpa, Nabi kata, Ya Allah Taqiyah ni. Bila berjumpa kedua-dua orang yang gaduh ni. Fayung aridu wayung aridu hadha. Wayun seorang paling sini, seorang paling sana. Tak nak tengok muka. Dah tak, tak suka di Muka dia pun aku tak suka tengok. Selipar dia pun tak nak tengok ha, datang masjid tengok ada selipar dia patah balik pergi masjid tu surah <laughs> sana kata tengok selipar dia ada situ pergi surah sana punya dah tak suka yang gaduh Nah, ha. ha. jadi Nabi kata fayur ridu hadha fayur ridu jumpa je paling sini paling sana sampai tahap gitu maka Nabi kata wa khairuhuma yang lebih baik antara kedua-dua yang bergaduh tadi dua-dua baik sebab Muslim Muslim mesti baik punya Jangan kata orang Muslim jahat. Tak, Muslim ni baik. Cuma dalam dalam baik tu ada kelemahan dia. Dalam baik tu ada kelemahan dia. Adalah fasiknya. Tak semayang. Ha, itu kelemahan dia semayang. Jahat sikit. Kelemahan dia tak semayang. Fasik. Tapi dia baik sebab dia Muslim. Mu'min memang baik. Sebab dia beriman. Jangan kata ah, mu'min jahat ni. Dia baik. Cuma kelemahan dia tu masalah. Kalau dia tak beriman, dia jahat lah. Tapi dalam kejahatan tu ada sifat yang Sifat-sifat yang kemanusiaan yang dia baik Contohnya dia tak menipu Tapi itu atas dasar kemanusiaan Bukan atas dasar iman nah, Benda yang dibuat bukan atas dasar iman Tak ada pahala Tak ada pahala Sebab tu orang baik macam mana pun Dia baik macam mana pun Tolong orang dan sebagainya Tapi kalau dia buat bukan atas dasar iman Tak ada pahala Jadi orang beriman pula Mesti ada pahala bila buat baik Walaupun semalam dia menipu Malam dia nipu, tapi hari ni dia tolong orang. Yang dia tolong orang hari ni dah pahala. Sebab dia beriman. Buat dia kata beriman. Ha, sebab tu dia berkata wa khairuhuma yang lebih baik antara kedua ni. Antara kedua ni antara dua orang muslim yang bergaduh ni alladhi yabda'u bis salam yang mula-mula memulakan dengan salam. Yang maksud situ adalah yang mula-mula nak berkawan. Ha, yang mula nak kawan. Antara cara nak berkawan Nabi ajar dah sini bagi salam. Jumpa je bagi salam Assalamualaikum Bila bagi salam ke orang Kita mendoakan Maka kena maniskan muka Takkan nak doakan orang Dekat masa Assalamualaikum Takkan nak gitu kan ha, Bila bagi salam elok-elok Orang pun jawab Waalaikumsalam Lama-lama baik lah Tak nabi biar ha, Sebab apa? Sepatut kita berkasih sayang Kerana Allah Bukan nak gaduh ya? ha, Bukan nak gaduh Jadi itulah dikatakan Orang yang berkasih sayang kerana Allah antara tanda je apa? Tanda berkasih sayang kerana Allah. Nabi dalam hadis lain. Ala ha, yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Dia cinta seseorang sahabat dia sebagaimana dia cintakan diri dia. Apa yang dia dapat seronok, maka bila kawan dia dapat, kawan, dia pun seronok sekali. Bukan dia yang dapat. Kawan dia dapat, maka dia pun seronok. Macam seorang ayah lah. Ayah dia sayang anak dia kan. Tiba-tiba anak dia dapat perasa cemelang Siapa yang cemelang? ayah bukan anak eh, anak dia bukan ayah tapi ayah gembira juga kenapa ayah gembira sebab anak dia ada link dengan dia ha, sama lah yang dapat tu saudara dia saudara ukhwah islamiah atas dasar agama maka dia pun seronok juga itu tanda kasih kerana Allah itu tanda kasih kerana Allah yang kedua tanda kasih kerana Allah ni dia boleh tegur bila buat salah dia tengok sahabat dia salah dia tegur kenapa? dia tak nak masuk syurga seorang-seorang kita bukan nak masuk syurga seorang-seorang kita nak suruh saat. semua orang masuk syurga sama kita kan ha, bukan jenis eh engkau neraka engkau neraka engkau neraka aku aku syurga ha, itu bukan orang dia tu kita ni bila kita berkasih sayang kerana Allah kita boleh tegur orang tu untuk pastikan untuk usahakan dia pun sama-sama kita masuk dalam syurga kita nak pergi syurga bukan tegur orang sebab nak tunjuk kita pandai tak ada pandainya kat tak ke mana pun pandainya Eh, bukan nak tunjuk pandai, tak. Tapi sebab kita sayang. Sayang dia nak bersama dengan dia dalam syurga Allah, dalam rada Allah. Ini namanya berkasih sayang kerana Allah. Nah, ha. Kalau marah, marah kerana Allah. Marah pada maksiatnya, bukan pada dirinya. Kan? Marah pada maksiat yang dia buat, bukan pada batang tubuh dia. Al-Burudu Fillah. Marah kerana Allah. Eh? Ha. Okay itu makna yang yang itu kumpulan yang keempat. Ha, ini susah ni berkasih sayang kerana Allah ni ya. Ha. Jadi berkasih sayang kerana Allah, benci kerana Allah itu minal iman termasuk di kalangan iman, termasuk juga dalam bab iman. Orang yang sempurna iman tiba-tiba dia tak sayang dengan orang lain, ini bukan orang sempurna iman. Jadi iman dengan kasih sayang, iman dengan kasih sayang ni benda yang yang saling ada kaitan. Ha, sebab berkasih sayang tu akhlak betul tak? Berkasih sayang tu tuntutan akhlak Akhlak mulia berkasih sayang Akhlak dengan iman benda yang tak boleh pisah Orang beriman mesti berakhlak mulia Kalau dia beriman tapi akhlaknya bermasalah Maka imannya tak sempurna Takkan sempurna Dia tak boleh pisah iman dengan akhlak Tak apalah saya ni walaupun saya tak berakhlak tapi iman saya pure Tak ada dia tak boleh dia mesti iman dengan akhlak mesti ada sama, sama ada serentak. Iman tinggi mana akhlaknya tinggi Iman dia hancur Atau iman dia lemah Akhlak dia mesti hancur Haa, uh, kena faham gitu Dia macam Macam gula dengan Gula dengan manis Isi dengan kuku Ah, uh, isi dengan kuku Boleh asing lagi <laughs> Boleh cabut kuku ni <laughs> Tapi gula dengan manis Boleh buang tak? Saya pergi kedai uh, Nak timbang gula Sekilo berat sangat Beli manis je lah sekilo nak beli manis je ya sekali, Tak nak gula nak manis je tak, tak boleh Tak boleh hasil gula dengan manis Gula dengan semut boleh hasil lagi Letak gula dalam botol tak masuk Kan? Lah yeah. Tapi gula dengan manis Cili dengan pedas Mana boleh hasil Mesti beli Nak beli mesti beli cili dapat pedas Tak boleh hasil Iman dengan akhlak Pun tak boleh hasil ha, Kalau siapa-siapa kata tak apa Walaupun kita ni mulut jahat Mulut jahat, hati baik Tak boleh Mulut jahat tu maknanya akhlak dia jahat Cakap je mencarut Cakap je makin hamun Cakap je nipu Nipu je cakap Maka akhlak dia buruk Memang hati dia iman tak jadi ha, Tak boleh dia kata tak apa-apa tak apa. Kita hati baik ha, Tak boleh Kena usahakan Bila kamu kata hati kamu baik Kamu kena usahakan Mulut kamu biar sama dengan hati kamu ha, Mulutkan sama dengan hati Baru jadi betul Kata tak? Biarlah mulut-mulut ha mulut hati hal, hati mana boleh? Tak boleh. Baru nama yang betul iman sempurna. Eh, macam Nabi sebut dalam eh, satu hadis akmalul mukminina imanan ahsanuhum khuluqa. Orang yang paling baik imannya ialah ahsanul mukminin. Orang beriman yang paling baik imannya sempurna akmal. Paling sempurna imannya siapa? Sebab orang beriman ni dia punya iman banyak grade. Ha, kita jangan kita janganlah kata pelik lepas tu kita tengok kata beriman tapi menarak. Beriman tapi bila orang tutup kedai arak dia lah marah sekali. Nama situ dalam bab komen zone ni nama macam orang mengucap dua kalimah syahadah. Nama macam orang orang dua kalimah syahadah. Ha? Kalau kalau nama dia yang memoto senang cerita. Kan? Ni nama yang yang komen marah tu macam mengucap dua kalimah syahadah. Tapi dia beriman, beriman tapi great iman masalah. Nabi sebut akmalul mukminin yang paling sempurna iman seorang mukmin. Ha maknanya ada yang tak sempurna, ada yang bermasalah. Siapa dia Nabi kata? Ahsanuhum khuluqa, orang yang paling baik akhlak. Betul Nabi diutuskan untuk bentuk akhlak sebab akhlak ada kaitan dengan iman. akhlak ada kaitan dengan iman. Sebab Nabi diutuskan untuk membentuk akhlak-akhlak. Maka Nabi kata akmalul mukminina imanan ahsanuhum khuluqa orang paling orang mukmin yang paling sempurna imannya kepada Allah Taala hari akhirat ialah orang yang paling baik akhlaknya ha, maka nabi sambung wa khiyarukum khiyarukum linisaihim ha, contoh ni contoh nabi contoh dan orang paling baik di kalangan kamu ialah orang yang paling baik untuk isteri-isterinya dalam akhlaknya ha, contohnya dengan isteri dengan isteri kena jaga akhlak eh kena jaga cakapan kena jaga isteri dengan suami kena jaga eh gaduh macam-macam eh, Nikah sepuluh orang cerai lima orang Okey kecil-kecil je gaduh cerai ni Kena macam PKP kan ha, uh, Mulut punya pasal lah biasanya ha, uh, Jadi kena jaga Kalau kita jadi orang yang sempurna iman Akhlak kita akan baik uh, okay? Jadi di sini cerita pasal berkasih sayang uh, Sebab berkasih sayang tu Ialah antara bentuk orang yang berakhlak mulia Kalau orang berakhlak jahat Dia saling bermusuh-musuh Saling berjahat-jahat Saling benci-membenci -benci. Itu Nabi larang. Dalam hadis lain, Nabi larang. La tabaradu. Jangan kamu benci membenci. Benci membenci maknanya melibatkan dua pihak. Dia benci saya, saya benci dia balik. Tak boleh. Bila orang benci kita, tidak menghalalkan kita untuk benci dia balik. Tak boleh. Itu Nabi guna perkataan tu dalam dalam istilah muharab. Fa'in mufa'alah ni dia saling buat. Saling buat membuat. La tabaradu. Jangan kamu saling benci membenci. Wala tanajasu. Jangan kamu saling tipu menipu. Wala tahasadu. Jangan kamu saling dengki mendengki. Maknanya, kalau ada orang nipu kita, tidak bermakna kita boleh tipu dia balik. Tak boleh. Ah, ha, tak apa, semalam dia tipu aku. Hanya aku tipu dia pula. Tak boleh. Dua-dua salah. Dua-dua salah. Walaupun kita kata, eh, okeylah semalam dia tipu saya. Eh, saya tipu dia. Kan ada tu. Tak boleh. Nabi larang. Ah, ha, sebab bila saling tipu menipu, dia akan berat. Kalau dia seorang nipu, kita tak layak. Buat bodoh je. Ya, dia lama dia tak malas Aku nipu tak percaya dah. Kan? Tak ada masalah. Kan? Ha, tak boleh. Jadi tu akhlak yang yang buruk Nabi larang. Maka susah sebenarnya benda ni. Teori senanglah. Ustaz cakap boleh. Ustaz-ustaz pun tentu lagi. Kan? Ha, tapi kita sama-sama lah. Ha, sama-sama kita cuba. Sebab kita nak apa? Kita nak kan duduk di bawah naungan Allah SWT. Ha, kat dunia ni pun berebut nak naungan payung. Payung je pun. Kan? Tapi semua nak berebut hujan sikit je cari payung. Kan? Panas sikit cari payung. Itu ha, tu baru dunia sikit sekarang. Nah, di akhirat kelak, di mahsyar kelak. Ha, Allah nak bagi dah. Nak bagi. Cuma kamu cari atas muka bumi ni. Cari. Duduk dalam kumpulan ni. Kalau atas muka bumi kita cuba menempatkan diri kita. Duduk dalam kumpulan ni. insya Allah dapat. Tapi kalau atas muka bumi masyik lari je. Lari je. Bila Nabi kata jalisul suruh ul ulama. Um Nabi kata Duduklah kamu dengan pada alim ulama. Duduk. Eh bukan Nabi. Ini, ini apa? Ini pandangan pesan daripada Imam Ghazali ya silap lah sorry Pesanan Imam Ghazali Jalisul ulama' Duduklah bersama dengan ulama' ha, kan Kita pakat lari Tak bolehlah. Duduk cari Barulah di akhirat kelak Moga-moga dapat benda yang kita cari atas muka bumi ha, Macam sekarang Kenapa duduk atas muka bumi ni asyik cari kuliah aja Mana ada kuliah pergi Mana ada kuliah pergi Sebab Nabi kata ya, Kalau kamu tengok ada majlis ilmu Kalau kamu tengok ada taman-taman syurga kamu kena pergi ya kena Nabi kan. Ha, saya lupa matan hadis tu. Kamu kalau kamu jumpa taman-taman syurga, kamu kena masuk. Kena duduk situ kata Nabi. Sahabat tanya, taman-taman syurga tu apa? Majlis zikri, majlis zikir, majlis ingat Allah, majlis ilmu. Ha senang cerita majlis ilmu. Jadi majlis ilmu ni taman syurga Allah atas muka bumi. Atas muka bumi taman syurga Allah majlis ilmu lah. Ha, nah, habis tu bila masuk dalam perut bumi, dalam perut bumi kan kubur kita tu Nabi dah doa kan? Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu hufaran min hufarin niran, Hufratam min hufarin niran. Kan doa tu. <tis> ya Allah kau jadikanlah kubur dia ni satu taman daripada taman-taman syurga. Jangan jadikan kubur dia satu lembah daripada lembah-lembah neraka. Maknanya dalam kubur pun kubur tu sama ada jadi taman syurga ataupun lubang neraka. Jadi kalau kita datang muka bumi dah cari taman syurga je. Moga-moga bila masuk dalam perut bumi pun duduk taman syurga juga. Nanti bila Allah keluarkan balik nanti waktu kiamat masuk syurga betul. Ah, ha, pasal apa? Kita usaha ke arah itu. Usaha kita ke arah itu. Dapat tak dapat apa ke? kerja kita. Kerja Allah kita jangan fikirlah pasal kerja Allah. Pasti pasal kerja kita. Budak periksa, jawab periksa. Lepas tu termenung. Fikir apa? Macam mana ustaz tanda jawapan aku ya? Eh? Betul ke salah? Kan ustaz salah tanda nanti kan? Ustaz salah salah kira nanti macam mana eh? Tak payah fikir. Tak tak fikir. Ah, awak jawab betul tak? Saya jawab betul Dah, dah lah, settle lah. Serah kat ustaz kerja dia. Ikut dia ni tanda. Mungkin pasti dia tanda betul. Sama dengan Allah Ta'ala gitu. Lebih kurang kan? Lebih kurang. Kita buat kerja kita. Salat jaga betul-betul. Badan majlis ilmu hati betulkan niat semua. Buat semua yang Allah suruh. Lepas tu syurga neraka ke? Itu kerja Allah. Awak dah cabut tangan. Apa Dah, dah free sangat ke? <laughs> ya, jadi syurga neraka ke, kerja Allah. Jangan kata, ehm, entahlah. Nanti aku masuk neraka ke, sia-sia je semayang. Apa sal fikir gitu? Mayang, mayang. Semayang. Semayang. Ha, semayang masa dah nak habis ni. Dah nak masuk suhu dah. Dah nak <laughs> masuk, dah nak masuk asar dah. Dah fikir lagi. <laughs> kan? Ha, jadi kita buat kerja kita. Ha, buat kerja kita. Buat kerja kita. Allah serah ke Allah Ta'ala Kerja Allah serah ke Allah Baru selamat hidup Masing-masing buat kerja ya ha, Kerja masing-masing ada kan Ni kat sekolah sibuk nak buat kerja pengetua Kena alau pengetua baru tahu kan? ha, Kita cikgu buat kerja cikgu Kemudian yang kelimanya Itu ingat berkasih sayang ya Jadi kalau orang lain ha, Kita kembangkan boleh kembangkan ya? Anak dengan ayah, suami, isteri Lelaki sama lelaki, perempuan berkasih sayang sama perempuan Tak ada masalah yang salahnya Uh, gay gay, gay tu bukan bekas kerana itu, kerana sayang kerana Allah tu kerana nafsu bekas sayang kerana setan bukan kerana Allah perempuan sama perempuan lesbian ah uh, banyak sekarang kan ah uh, itu pun kasih sayang juga tapi bukan kerana Allah Confirmlah uh. confirm lah tu ah uh. kemudian yang kelimanya siapa kumpulan kelima ni ah uh, yang kelima ni warajulun da'azhum ra'atun zatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafullah Seorang lelaki Dalam hadis ni sebut lelaki semua Jangan perempuan rasa kita tak kena Sama lah Dan lelaki yang diserdi di, digoda Diajak oleh seorang perempuan Yang ada kecantik, kedudukan status ha, Perempuan yang ada status Ada nama dalam masyarakat Pangkat-pangkat orang kayangan ni Nah, ha, Wajah malin Dan cantik lagi ha, Bukan setakat orang hebat-hebat Tapi cantik lagi Maka ajak dia untuk apa? Untuk zina, untuk dating buat jahat. Ha? Ha. Jadi dia kata apa? Ini aku takut Allah, aku takut Allah. Ha, maknanya dia takut melakukan maksiat kerana Allah. Di sini dinyatakan di, contoh maksiat tu maksiat yang disebut sini adalah maksiat zina. Maksiat zina. Ha, sebab zina ni susah nak tolak kalau ada peluang. Kita dia kata, eh, saya boleh tahan. Kau bercakap kau tak kena. Tak diuji dengan zina. Kalau diuji dengan zina, kita pun tak ada jamin. Jangan kata, eh, saya takkan kena punya lah. Takkan nak zina. Tak diuji. Jangan minta pula. Cuba uji. Jangan. Kan? jadi zina ni benda susah nak tolak. Bahkan bukan sahaja zina. Semua maksiat lain. Rasuah. Kita duduk marah orang atas. Apa asyik terima rasuah, asyik terima rasuah. Sebab mereka diuji Mereka diuji kita Siapa nak rasuah kita? Kuasa pun tak ada nak bagi tender <laughs> Kalau kita ada kuasa Orang nak rasuah Eh, agak-agak Gagal juga Sekarang tak diuji Eh, lepas tu jangan Dia lebih-lebih ingat -lebih <tuk> orang Kita cakap Alhamdulillah Aku selamat Alhamdulillah Aku selamat Moga-moga dia bertawabat Moga-moga dia dibantu Allah Moga-moga dia Diberi kekuatan untuk menolak maksiat tersebut Kan? Ha, jangan kita ada kutuk lebih-lebih. Sebab kita tak kena. Jadi antara dosa yang bagi susah nak tolak dosa zina. Sebab yang dia minta tu siapa yang goda siapa? Ha, bukan orang tepi-tepi jalan ni, kan? Perempuan ada status, ada kedudukan. Kalau kau bersama aku nak aku bagi projek 2 juta. Ha, bagi projek 2 juta. Kan? Ha, kita kata 2 juta. Ha, kita 2 juta. Tak ada seorang kawan saya kan dia kata, nak jual tanah ni, dah <tuh>, sekian penutup-penutup. Nak jual tanah ni, Kalau cara kena cara tunjuk duit dia kata. Jangan main adiu. Contoh, ada pak cik seorang dia kata, "Nak jual tanah" dia kata, "Kalau tak ada 80 ribu dia, eh, dia tak nak jual." Kalau tak ada 100 ribu dia tak nak jual. Kalau tak ada 100 ribu dia tak nak jual. Maka kawan dia kata apa? "Tengok aku buat macam mana eh." Dia bawa 80 ribu dalam beg. Bawa 80 ribu dalam beg. Cash. Wah, cash is king kan. <laughs> cash. Dia bawa pergi pak cik tu, letak depan pak cik tu, dia buka depan pak cik tu. Pak cik, saya 100 ribu tak ada. Tapi kalau 80 ribu, ni cash. Pak cik ambil je. Ya? Pak cik dah 80 ribu. Wah, 80 ribu ni. Boleh lah. <laughs> Boleh lah. Pasal apa? Dah nampak duit lah 80 ribu. Ah, ha, tu tak apa Dah jual tanah dia bukan tanah orang. Tanah dia. Maknanya Duit ni pun benda yang susah nak tolak. Rasuah. Eh? Zina susah nak tolak. Sebab tu kalau kita tidak diuji dengan benda ni, kalau kita tidak diuji, kita kena syukur. Alhamdulillah, aku tak kena ujian ni. Tak kena, tak ada yang perempuan nak goda aku. Ha, jangan kata, asyik dia je kena goda. Muka dia macam muka kita, handsome muka kita lagi. Kenapa asyik goda dia je? Goda lah kita sekali. Jangan. Jangan ada perasaan macam tu. Perasaan apa? Zina, rasuah, minum Semua ni Maksiat yang susah nak tolak Bila Allah tak uji kita dengan zina Dengan rasuah Dengan kuasa Dengan apa kita kena syukur Sebab apa tak diuji uji gitu Allah uji kita dengan apa Sehat kita boleh pergi semayang Alhamdulillah Allah uji kita ada suami Kita boleh taat Alhamdulillah Allah uji kita ada anak-anak Kita bela jadi di asuh betul-betul Sampai dia sembandai semayang Kena halal haram Alhamdulillah cukup lah Jangan tengok orang pula Kan Tak tidak kita bahaya Sebab kita tak tahu Ah, ha, Kita tak tahu ya eh? Macam mana Sebab itulah Bila mana oleh lelaki ni kata Ini akhafullah ha, Ucapan dia tu Kalau dia cakap muluk Sini Kalau dia cakapkan muluk Dia nak ingatkan si perempuan tadi Dan diri dia sekali Allah Kalau dia cakaplah hati Hati maksud dia situ adalah Nak ingatkan diri dia Allah Maka dia takut kepada Allah Syarat untuk menjadikan Perbuatan dia Meninggalkan maksiat tadi Berpahala diri si Allah Ta'ala Lepas tu kalau kita sekarang, kita tinggalkan maksiat, kita mesti niatkan lillahi ta'ala. Kenapa kau tak zina ni? Allah larang zina. Kenapa tak temu rasuah? Allah larang temu rasuah. Kenapa tak angkat suami? Allah suruh tak suami. Kenapa tak angkat suara suami? Allah larang angkat suara suami. Kenapa tak tinggal bini kau kat rumah sama-sama? Allah larang mengabaikan isteri. Itu semua ikat dengan Allah. Kait dengan Allah. Baru ada nilai pahala si Allah ta'ala. Eh? Jadi insyaAllah Allah. Yang kelima. Eh? Dan yang akhir sekali. Sambung minggu depan lah. pula insyaAllah Sambung. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأشوب إليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يستجاب اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا اللهم زدنا علما وارزقنا فهما وانت خير الرازقين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم <applause> استغفر الله سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك Yes. Mm -hmm.